Polis Diraja Malaysia PDRM memperoleh perintah dari Mahkamah Magistrat Kuala Lumpur bagi larangan perhimpunan di Dataran Merdeka, Sogo dan Masjid Jami' berkuat kuasa selama 7 hari mulai semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Nur Delhan Yahaya berkata, beberapa laluan di Ibu Negara juga akan dilencongkan susulan perhimpunan mendesak penahanan Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki esok. Katanya seramai 1,010 anggota serta pegawai Dang Wangi Ibu Pejabat Polis Kontijen Kuala Lumpur dan Bukit Aman akan digerakkan bagi memantau pematuhan prosedur operasi standard SOP Fasa 4 Pelan Pemulihan Negara PPN di lokasi berkenaan. Jelas beliau, setakat ini pihaknya tidak menerima sebarang pemberitahuan dan permohonan daripada pihak penganjur perhimpunan. Sehubungan dengan itu, pihak polis dengan tegas di sini menyatakan tidak akan bertolak ansur dengan mana-mana pihak yang dikesan masih berdegil untuk menganjurkan atau menyertai sebarang perhimpunan, dan pihak polis tidak akan teragak-agak akan mengambil tindakan tegas di dalam perkara ini. Pihaknya akan melencongkan 6 jalan utama di Ibu Negara bermula jam 7 pagi esok hingga selesai himpunan berkenaan. 6 jalan itu ialah Jalan Kuching, Jalan Kinabalu, Jalan Maharaja Lela, Jalan Hantuah, Jalan Imbi dan Jalan Sultan Ismail. Selain lencongan jalan, pihak stesen transit aliran masa MRT, transit aliran ringan LRT, monorail dan kereta api Tanah Melayu KTM juga akan membuat perhentian sementara operasi di beberapa stesen dalam kawasan pentadbiran IPD Dang Wangi dalam tempoh yang sama.